Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan bapaknya amat dihormati. Menjadi tumpuan rakyat Malaysia hari ini, iaitu pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu, 11 Mei. Nah, antara menjadi tumpuan adalah calon daripada Pakatan Harapan, iaitu DAP, yang juga mewakili Kerajaan Perpaduan, dan juga calon daripada Pembangkang ataupun Perikatan Nasional, itu daripada Parti Bersatu. Nah, saudara-saudara, keputusan terkini yang saya nak sampaikan berkenaan keputusan pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu. Baru-baru ini, kita mendengar Taqiyuddin Hassan membuat kenyataan bahawa kalau PH menang, mereka akan filekan petition. Dan Fahmi Fazil, jurucakap kerajaan, telah menyimpulkan kenyataan Taqiyuddin itu seolah-olah moral mereka sudah jatuh dan seolah-olah mereka juga yakin bahwa Pakatan Harapan akan menang. Bahkan ada juga pemimpin daripada kerajaan bercakap, adakah kalau PH kalah mereka tidak akan filekan petition? Takkan bila PH menang baru mereka nak filekan petition? Maknanya mereka berlaku tidak adil di situ. Nah, saudara-saudara, terkini Anthony Lok dalam satu kenyataan sudah lakukan yang terbaik. Lok yakin Pakatan Harapan pertahan Kuala Kubu Baharu. Wow, ini satu tamparan hebat kepada calon Perikatan Nasional Bersatu di pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu. Nah, saudara-saudara, keputusan terkini pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu, Anda boleh komen di bawah. Kalau Anda mahu Pakatan Harapan ataupun DAP ataupun Kerajaan Perpaduan menang, Anda boleh komen di bawah. Komenlah Kerajaan menang ataupun mungkin calon DAP menang ataupun calon PH menang. Dan sekiranya Anda mempunyai pendapat bahawa calon daripada Perikatan Nasional yang akan menang, Anda juga boleh komen di bawah. Manakala dua lagi calon yang lain, Anda juga boleh komen di bawah jika mereka pun mempunyai harapan untuk menang. Nah, saudara-saudara, menurut artikel daripada FMT, PH optimis mampu mempertahankan kemenangan pada PRK Kuala Kubu Baharu, kata Setiausaha Agung DAP, Lok Siu Fu. Beliau berkata, ini kerana jentera pilihan raya parti itu sudah melakukan segala yang terbaik sepanjang kempen pilihan raya kecil berkenaan. Sekarang terpulang kepada rakyat untuk memilih. Hari ini pun hari terakhir kempen. Semalam kita telah adakan grand final dan pimpinan semua parti hadir. Kita telah melakukan kempen terbaik. Terpulang kepada pengundi untuk menilai. Sudah tentu kita ada keyakinan. Dan saya harap keyakinan itu dapat diterjemahkan nanti, katanya kepada pemberita, selepas merasmikan Dewan DSHEH dan mufakat memacu gemilang di sebuah sekolah. PRK itu menyaksikan pertandingan empat penjuru, membabitkan Pang Sok Tau, calon daripada Pakatan Harapan, Khairul Azhari South, calon daripada Perikatan Nasional, Hafiza Zainuddin, calon daripada Parti Rakyat Malaysia, dan Nyaw Kishin, calon bebas. Pilihan raya tersebut diadakan susulan kematian penyandang kerusi Dun Terbabit, Lee Ki Hyong, 58 tahun, pada 21 Mac, lepas akibat kanser. Pada PRN Ogos tahun lalu, Lee menewaskan tiga pencabarnya daripada PN, Parti Rakyat Malaysia dan MUDA, dengan meraih majoriti undi 4,119. Adakah majoriti ini akan dapat dikekalkan ataupun mungkin kurang sedikit tetapi masih menang ataupun lebih daripada majoriti undi 4,119 ini? Nah, saudara-saudara, bagi Anda, menurut Anda, siapa yang menang? Anda boleh komen di bawah. Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana masih bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang saya amat hormati semua. Sudah pasti di kalangan Anda yang mendengar ataupun melihat video ini, pernah mendengar tentang penunggang agama.
yang menggunakan agama sebagai kekuatan bagi pendirian politik ataupun parti politik daripada pihak tersebut. Nah, saudara-saudara, saya tidak mau cakap siapa di kalangan pemimpin politik di Malaysia yang menunggang agama ini. Namun, ini satu kenyataan daripada pemangku Sultan Johor yang pasti mengejutkan seluruh kepimpinan politik Malaysia. Jangan guna agama sebagai alat politik, pemangku Sultan Johor. Tunku Mahkota Ismail memberi amaran supaya ahli politik negeri ini tidak menggunakan agama sebagai alat politik mereka. Tunku Mahkota Ismail bertitah, setiap ahli Dewan Negeri juga perlu sentiasa menjaga imej masing-masing sebagai wakil rakyat yang dilantik, kerana mereka mempunyai tanggung jawab memelihara kredibiliti institusi Dewan Undangan Negeri Dun Johor. Saya tidak mahu ada seorang pun ahli politik di Johor yang sewenang-wenangnya menyebabkan sentimen perpecahan rakyat. Politik harus menjadi alat untuk menyatukan semua pihak, bukan memecah belahkan bangsa Johor. Jangan sesekali gunakan agama sebagai alat politik, titah Baginda. Baginda bertitah demikian ketika merasmikan pembukaan persidangan ketiga Dun Johor ke-15 di bangunan Sultan Ismail di sini hari ini, di mana artikel ini bertarik 9 Mei. Dalam pada itu, Tunku Mahkota Ismail turut memuji ahli Dun Johor yang kini semakin matang dan profesional dalam menjalankan tanggung jawab mereka. Saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua ahli Dun Johor kerana kini lebih matang dan lebih profesional dalam penyampaian perkhidmatan kepada rakyat, seterusnya tidak merencatkan ekonomi negeri ini walaupun mempunyai ideologi dan fahaman politik yang berbeza. Saya ingin mengingatkan setiap pemimpin Johor untuk sentiasa mengutamakan kepentingan rakyat dalam setiap tindakan dan keputusan. Tanggung jawab Anda untuk memastikan semua program dan projek yang dijalankan mempunyai impak positif kepada kesejahteraan bangsa Johor, titah Baginda. Sementara itu, Tunku Mahkota Ismail turut mengingatkan supaya semua pihak tidak mengambil mudah isu sensitiviti agama demi menjaga keharmonian di negeri ini. Baginda bertitah, penguatkuasaan undang-undang yang lebih tegas perlu dilaksanakan bagi membendung perkara yang mengganggu keharmonian dalam kalangan masyarakat dari berulang di masa hadapan. Ini adalah peringatan pertama dan saya harap yang terakhir. Jangan diulang perbuatan sama yang hanya akan meruntuhkan keharmonian bermasyarakat di Johor, titah Baginda. Saudara-saudara, pada pandangan saya, titah pemangku Sultan Johor, Tunku Mahkota Ismail adalah satu amaran kepada semua pemimpin politik di Malaysia juga, di mana kita tidak boleh menggunakan agama sebagai alat politik, dan ini pasti mengejutkan ramai. Saudara-saudara, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.